Ya, Alhamdulillah Auda, sekarang kita akan mengikuti bersama dalam segmen motivasi pelajar di mana kita bicara mengenai dengan dari 1 ke 5. Kalau tadi saya berbincang bersama dengan Ramiza, kata saya mau nombor 3. Ramiza tadi warna apa? Nombor 1. Nombor 1 ya. Jadi Alhamdulillah untuk kita mengetahui apa sebenarnya di sebalik dari 1 ke 5 ini, kita akan bersama dengan Cikgu Haji Ali Yusri Binatul Ghafur, iaitu konselor dan motivator, telah pun berada di sisi kiri Ramiza sebetulnya. Ya. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi Apa khabar? wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 1 ke 5. Cikgu kalau makin dilihat makin muda ni. Cikgu apa Allahu rahsia Cikgu? Akbar. Pasal nombor 1 tu. Nombor 1 wajib Allahu Akbar. ya. Alhamdulillah. Jadi sebetulnya ucapkan terima kasih juga lah kepada Cikgu Ali Yusri untuk hari ini datang bersama dengan kami dan juga audio penonton di luar sana bagi mengkongsikan satu tajuk yang agak janggal, agak menarik dan agak unik juga sebetulnya dari 1 ke 5. Jadi seterusnya kita serahkan kepada Cikgu Ali Yusri untuk memberikan mukadimah mengenai tajuk hari ini. Silakan. Alhamdulillah. Baiklah Intan dan Ramiza. Okay. So hari ini memang bila saya mengantar topikan ni, orang RTB masih dia nyoal tu. Nanti tanya Cikgu Lucy, nanti dia mau menjawab. Bercerita. Nanti kita bercerita. Jadi sebenarnya 1 ke 5 ni adalah tajukan ni banyak sebenarnya 5 ni. Kalau kalau nombor 1 ke 5-nya ada soalan mana yang paling kuatnya? Tahu tak Intan dan Nan? Satu. Yang paling kuat 1 sampai ke 5-nya. Ada soalan tu. Ada soalan kanak-kanak pulang ni ya. 1 sampai 1 sampai 10. Mana huruf yang paling mana angka yang paling kuatnya? 10. Nombor 3. Nombor 3. Kan kalau sekiranya kita kereta menyurong 1, 2, 3-nya artinya 3 yang paling kuat. Satu soalan kanak-kanak terkanak. apa satunya? 1, 2 kalau berlarinya 1, 2, 3 artinya terus laju. Ini berbeza dia ni. 1 hingga 5. Sebenarnya 5 ni perkataan yang huruf yang ataupun angka yang yang kuat sebenarnya. Di sini ialah katanya katanya give me 5. Ada tu kan? Sekali rukun Islam. Ada 5 perkara. Dan yang ketiganya, yang keduanya mendirikan solat 5 je lah kan. 5 waktu. Banyak 5 ni. Buku 5-nya. Yang paling parah adalah buku 55 tahu tu. Kutang. Allahu Akbar. Tahu dia tu. Buku kenapa 5 tu dia tahu kenapa yang buku 555-nya. Kenapa 5 tu botang tu. Saya cari-cari pulang 2-3 hari aku tahu kenapa boleh Namanya buku 555. Kenapa boleh 5 tu hutang tu ada tu. Kerana damit pulang tu bukunya, tulis tu apa saja. Jadi hari ini 5 ni ialah mengenai dengan di mana Ketani dalam keluarga, di mana Ketani sebagai seorang ibu bapa, di mana Ketani sebagai seorang pelajar, dan di mana Ketani kalau Ketani bekerja misalnya, di mana Ketani 1 ke 5 tu kalau tadi Maizah beritahu milih 1, Intan milih 3. Jadi sebenarnya barangan ni bukan pulang Ketani menyentuh hukum, tapi saya melihat daripada mengambil daripada hukuman. Ini bukan yang beritahu pasal hukum apa-apa, yang hanya saja Jadi ia ada 5 ni. 1 sebenarnya yang pertama kalau kita dipilih 1, Ketani adalah orang yang dikira orang yang wajib. Wajib ni artinya kalau di rumah mesti ada kita. Macam tu Artinya mana babahnya? Boring tak ada babahnya. Mesti ada babah di rumah ni ada ibu. Tu yang kedua maksudnya di sini sunat misalnya. Kalau ada lagi bagus. Kalau biasanya ada ibunya syukur tujuhnya. Artinya lagi suka kalau ada. Kalau yang ketiga ni harus ada okey juga. Nada? Nada okey juga. Saya baca. Itu yang internet tu. Artinya kalau ada okey juga. Nada pun okeylah. Jadi kalau yang keempat adalah makruh. Artinya nada okey. Kalau ada okey, kalau nada lagi baik. Lagi baik kalau nada lagi baik. Kalau ada okey, kalau nada lagi baik. Tapi yang paling parah kalau yang haram lah. Nombor 5. Artinya yahoo, dia dadanya. Bapa nada dia ni yahoo. Artinya ia ada di rumah tu. Jadi bukannya tadi menyentuh hukum ni, saja melihat di mana hukum itu berhubung kait dengan kehidupan kata ni. Jadi
Di mana letaknya kata dia ni? Sebagai sekiranya ibu bapa, adakah kita ni masuk kategori pertama? Maksudnya sini yang Wajib. mesti ada. Ya. Atau kategori kedua artinya ada lagi bagus. Atau kita ni yang ketiga, ada pun okey, tak ada pun okey. Okey. Yang keempat, ada pun okey, tak Kalau ada lagi ada lagi bagus. bagus. Cuma tu. Jadi yang kelima, tak ada. Dah kali lah. Ada kali-kali tak ada. Tersurung, bah. Tersurung. Artinya di mana kita ni Ya, sebagai faham. ibu bapa, di mana kita ni sebagai pelajar ataupun pekerja. Ya. Ada tiga. Jadi yang pertama sekiranya ibu bapa yang wajib. Artinya kalau kita, misalnya juga Intan lah, kayaknya kalau kita berjalan, berjalan. Belum lagi lama tu, ada anak-anak menelpon misalnya, anak buah ke apa. Manakah anak kita ni? Artinya kita dikategorikan orang yang wajib. Mesti ada. Wajib, Yang nombor satu. artinya mencari kita tu baru pun start kereta, baru pun keluar, telefonnya tahu, mama nak boring mama dari rumah ya. Artinya kita adalah kira bersyukur tu. Bersyukur tu. Jangan kita ucap daripada yang telefon sampai rupanya ada sudah mamanya beri jauh hati tu. Fikir mama pergi balik ke rumah ya. Sudah pandang dia kata ni. Artinya kita adalah orang yang wajib atau artinya mesti ada kita di rumah. Mesti kita di rumah. Kalau tidak ada, ya mencari-carilah. Walaupun sudah sekiranya bukannya memang kalau ia lagi damit dia carinya pulang tu sampai 6 tahun. Tapi kalau sudahnya 18 tahun, dia mencari tu. Tapi pada masa yang ada dia mencari tu. Mana mamanya? Boring je ada anunya babah sama mamanya. Artinya kita adalah orang yang wajib di rumah. Apatah lagi kadang-kadang kita di rumah tu wajib itu maksudnya dicari. Macam sekiranya kerana ia ada homework misalnya anak-anak kita dicarinya mana tu mamanya Cikgu Intan ni punya diuru lagi tu mana Cikgu Intan mamanya juga mamanya cari aku dah pandai yang maths ni payah namanya dia akan mencari mamanya artinya kita wajib betul artinya kalau kita ada yang payah juga kan di WhatsAppnya cikgu pun sibuk juga jadi kita adalah orang yang wajib kira orang penting lah orang juga. penting VVIP lah macam tu artinya kalau kita tidak ada macam VIP ia jadi guest opponent tiba-tiba dia ada dia berjalan acara. Pemandai kita siapa akan mengganti? Artinya, tidak ada orang yang tolok bandingnya. Macam itulah kaulah segalanya macam itu bunyinya. Jadi ada kebaikannya, ada kebaikannya. Artinya kita orang yang VIP lah, yang penting. Artinya kalau kita tidak ada, janggal, kecarian, itulah. Hanya walaupun barang-barang macam ini perlu juga. Kadang-kadang jangan sampai ada pergantungan. Artinya di situ kita ada tu. Kalau kita tidak ada, ia berkusut. Artinya pergantungan itu. Tapi pada hakikatnya, artinya kita orang yang penting di rumah tu. Itu yang pertama. Yang kedua, sunatan ni, artinya di sini, kalau ada lagi bagus. Artinya ada pilihan lah. Tidak ada, okey pulang. Tapi kalau ada mamanya, kalau ada bapa di rumah itunya, lebih baik. Lagi syoknya. Artinya, kita orang kegunahan. Jangan kadang ada orang, kadang-kadang tadi melihat diri kita ni maksudnya ada tu nampak kalau tadi balik sekiranya anak-anak tu ceria babah sama ibu sudah balik artinya kita orang yang sunat kita orang yang wajib ia akan menggunakan tani dan panggilnya lagi tu babah kamnya kalau lagi yang spesial sediakannya minuman anak-anak sudah dia kakak sama abang sudah buatkan spesial untuk mamanya sama bapanya artinya VIP lah datang kan disediakan minuman lah. Berlapik lagi apa tu ada bunga lagi berdian ke apa ke mana saja ke diri dia. Artinya kita orang yang penting. Kita orang yang sunat artinya datang. So yang ketiga ni ialah tadi harus ada Intan yang memilih nombor 3. Okey je. Artinya ada pun okey. Artinya orang macam ni bagi orang okey sajalah. Okey sajalah. Mama ada pun okey, macam mama ada pun okey juga. Kerana ni sudah hampir tahap beri jauh hati sudah ni. Maksudnya tu
Yalah, Biarkan saja, Bang. biasa saja. Ya. Jangan biasa saja. Jadi ini yang saya akan ingin sentuh kalangannya, macam mana mengubah katanya itu Jadi orang yang ya ke wajib. tahap wajib atau sunat. Jadi kita ni in the middle lah ni. Ada pun okey. Artinya not that bad lah. Tapi yang di bawah pesan yang barat sikitnya. Yang keempat ialah yang keempat tadi makro. Artinya ada okey. Kalau Dada dada lagi lebih bagus. baik. Ini kira parah sikit lah. Artinya ia melihat kepada Ketani sebagai indung. Artinya kenapa anak Ketani sampai ke tahap yang keempat tadi, bila melihat Ketani itu macam dia selesa. Jadi macam mana mengubah keceriaan itu sehingga Ketani ke tahap 1 atau 2. Ya. Sebab Ketani keempat itu sudah macam apa sebabnya? Kenapa anak-anak kata ni indah selesa? Kenapa anak-anak kata ni kalau kata di rumah yang macam gelisah, macam gabrat ya, nyaburing je. Cari faktor itu puncanya ya. Tu kita akan cari puncanya di mana boleh sampai kata ni ke tahap 4. Dan yang paling worst sekali yang kelima lah. Tu merah warna itu. Tak ada. Tak ada. Depan tak adanya. Mungkin bagus laginya kalau babas mendadak. Ini lagi kita ni perlu melihat meninjau. Kenapa Ketani ke tahap 5? Apa yang sebenarnya perlu Ketani ubah? Dari segi mana? Adakah dari segi Ketani perbuatan Ketani atau mungkin dari segi pergaulan Ketani? Even kadang-kadang yang kelima ni barat sangatlah sekiranya. Mama tu payah banyak, kan di berunding dah dapat. Semua jangan tah, semua jangan tah. Semua dah dapat. Semua dah dapat. Asal saya duduk, baru pun kata jangan tah. Belum lagi apa-apa sudah. Anda boleh, baru pun okey. Whatever-nya akhirnya cuma tu. Jadi ke tahap 5 ni, mudah-mudahan dah kata ni semua dah ada yang ke tahap kelima ni dah. Sehingga sebenarnya ke tahap kelima ni, sehingga maksudnya di sini adalah ketidakselesaan. Yang pedihnya lagi mungkin ke tahap penderaan. Anak didera, siapa kan mau? Satu ya, maksudnya indung yang haram tadi tu, tidak ada lagi sikit-sikit kan apa ni, kan mengamuk, kan marah, sampai mendera isteri, mendera anak. Allahu Akbar. Sehingga kena ke tahap 5 ni, anak anda disekolahkan, mungkin disuruh terpulang berdagang ke menangani ni. Ini tahap yang kelima ni yang kesian lah. Sebenarnya sepatutnya macam anak-anak ni disekolahkan. Ada yang takut tak katanya sampai ke tahap 5 ni dia disekolahkan. Ini yang paling berat dah. Kementerian Pendidikan melihat serius barangan ya, bukan yang main-main ni. Sebab anak-anak ni diwajibkan sekolah. Jadi kalau ian dia disekolahkan, ian dia diberi misalnya supaya ke tahap penderaan, dan diberi makan, dan diberi minum, dan diberi pakaian. Ini kata ni di tahap yang kelima tu. Jadi kesedihan itu pastilah. Kenapa kami macam mana ni? Kenapa kami ada ibu bapa yang macam mana? Ini yang sedihnya tu. Sebab kata ni melihat ni orang yang ibu bapa yang maksudnya tadi haram, dia payah ada. Kalau kunda bendongnya lagi bagus, beronati tu beda. Kalau cuma tua, kalau ada mamanya laginya hidup kami sanang. Sebabnya itu, sebab penderaan. Penderaan itu yang menyebabkan ke dia di sana menunjukkan yang dah selesa. So tani masuk ke 4 tani, mudah-mudahan kita naik pangkat sikit lah. Makruh tu ada bagus, tidak ada lagi bagus. Ini pun hijau ni. Beza jauh pikiran ini pikirkannya. Di mana kedepannya pesannya. Jadi makruh itu maksudnya tidak ada lagi bagus. Karena ini sama anak-anak perlu berkomunikasi. Berkomunikasi kadang bapa tu beri job tu punya, dapat baybun tu nya. Di mana tahap ketan itu? Orang kan bercadi. Dari cadi tu ahnya. Okey. Bundanya lain. Lain rupanya. Dari cadi tu nya kan okey. Padahal anak-anak ni bagus kan ya. Kan berkomunikasi. Mamanya aku ada anunya, teka-teki. Jangan teka-tekinya, sudah tak belajar saja. Okey. Ini di mana ke tahap ketan ni? Artinya baru pun kan bercerita sudah dia. Semua anu kan belajar. Ini tergi ya. PSR lagi 3 hari. Beri job ni. Ibu bapa bertakut bandar. Relax ya, cool saya ibu bapa. Macam mana lagi pun bantu saja. Bari saya ingin bertawari ke apa. Menawari ni Mazah main
Dia payah orang lain. Indong saja. Indong saja. Kita ambil betul, kita baca-baca. Kalau mau menu basar, menu betul basar tu lagi. Dia payah balik-balik kau. Jangan jual tangki tu merijap dia tu. Kita baca-baca dari atas tangki tu. Takut dia orang. Sekarang kena viral juga. Bahapanya semua di atas tangki ni. Ingat tu. Seanunya, saya pernah ni membawa ada beberapa orang yang perlu dibawa untuk di ruqyah atau dia. Sehingga orang meruqyah ni sendiri mana mamanya, mana bapaknya. Sebenarnya bagi diorang bapa mama lagi yang bagus. Lebih afdal lah ya. Jangan kan dia pulang mama jadi dukun akhirnya ujung-ujungnya pulang jumpa kita juga. Barakat dia tu nya terus anunya baik kena aku. Jadi mama itulah suruhnya baca peti suruh minum. Ini belum kita ludah-ludah ya apanya. Lain juga aing mama ni ya. Itu. Jadi di sini melihat bahawa pada masa ni tinggal 3 hari ni kita ni relax saja. Contribution kepisan je lagi dari sedang-sedang tutup sudah ni. Apa baik pemandai orang. Tenang sajalah. Jadi di sana kita meletakkan diri kita ke tahap yang tadi harus satu. Sebenarnya masa ni anak kan sudah exam. Jadi kita ni perlu 3 ke atas. Atau even kita ni wajib. Pada tahu pulang ke dia. Okey sayang, no worry. Mama okey. Dah dapat A kah? Dah dapat A kah? Mau pulang ku A tu nya. Macam lain je mama tu nya. Dah payah A nya. B pun boleh tapi A nyaringkan kan. 5A ya. Tapi 5B pun okey juga hanya semua tu. Tapi A juga bagusnya kan. Jadi di mana ya kita ni ialah penenang. Kita ni tenang kan kanak-kanak lagi TP ni ya kan exam kan. Berat mata memandangnya, berat lagi bau yang memikul. Aku lagi panik mamanya. Karena ada orang pulang tahulah kanak-kanaknya. Ada kemarin main bulai lakat. Mamanya pulang macam mana? Kepisan nak kuaninya. Ya Allah, 3 hari kan periksa cikgunya lakat di main bulainya. Ikut tujuh. It's okay. Bagi kita ni namanya ya baru dari jahanam. Sebenarnya persediaan itu sudah dari bulan Januari, Pak. Jadi apa kan kita ni kan jadi kalau kita ni menyuruh ya relax, okey, mama okey, bapa pun okey. Exam saya sayang. Jadi itu kita ni sudah masuk ke tahap orang yang nombor 2. Sunat artinya bagus bapa hati. Cool saya sayang. Walaupun mama matun dia berapa cool soalnya. Okey bapa, I'm here for you. Macam itu. Jadi ini yang kita ni lihat di mana letaknya kata ni. Di mana letaknya kata ni. Jangan sampai kalau melihat TV di rumah, tiba-tiba kita balik. Kadang melagurkan tu. Tekana rel anu tak apa lungkang tahapnya. Wah, subhanallahnya. Harimau semua gajah balik sekarang. Dalam tidur pulang tu. Siapa gajah tu nya? Bapaknya, mamanya harimau. Atau beruang yang berijap gitu. Jadi kalau ke tahap macam itu, di mana kita ni? Kalau sekarang kalau anak-anak ni yang relax, lihat dia melihat TV, dia masuk. Mereka bawa, okey. Kan artinya kita di tahap wajib tu. Kalau kita masuk tiba-tiba sunyi jangkau tibian ni panas. Action membaca buku tu orang mengaji tu apa sikit. Itu nombor berapa? Nombor berapa tu? Artinya ia masuk ke tahap yang keempat atau kelima. Artinya diorang takut. Kepulangan kita tu bukanlah kepulangan yang dinanti-nantikan. Ditakutkan. Allah, bapa dia baru lagi siap melihat tanuan ni ya. Main game ni ya. Gajah datang. Dijangkau mission game apa panas Tapi actionnya mengaji. Jadi katanya kan menilai jadi katanya. Macam mengalak kari anak katanya ni ya. Panas tibian ni ya. Jadi rupanya kursi pun panas dekat artinya bagas lang sana. Tapi bila kita ni balik semua lari, semua bertapuk. Jadi kata ni di tahap mana? Ini perlu kata ni nilai balik. Jangan sampai jadi seorang yang pengelakar, penipu kata ni. Jadi ini satu kesedihan lah kata ni di mana kata ni. Dan apatah lagi kalau masa ni mungkin tahun depan, ni pun saya masa ni banyak juga berceramah-ceramah untuk PSR apa ni. Saya lebih berfokus kepada apa akan terjadi anak-anak kita di sekolah rendah bila pindah ke sekolah menengah. Ini berbeza ni. Ini yang saya selalu tekankan ni. Saya hendak memfokus pulang beritahu apa air kan diminum, apa baca-bacaan, mana tawar-menawar apa ni, apa kunyit kan dipakai, apa jimat kan dipakai ada tu. Lalu saya memberitahu, saya akan beritahu peralihan dari sekolah rendah ke sekolah menengah. Jauh bezanya tu. Itu sama dari segi mental. Ada mental. Jadi macam
kanak-kanak sudah ya 7 tahun 8. Tidak lagi mau dituntun, kita tuntun menyumbang jalan atau kita belikannya bagnya karakter kartun sedang sadang jumehnya. Dia lagi mau tu. Sebab ini yang perlu peralihan ni. Kadang-kadang sehingga ibu bapa merasakan dirinya anak puatunya sekolah rendahnya bisa banyak sanang mengatur sekolah menengah aninya. Lain terpulang. Lain tak. Sekolah lain pintarnya. Lain pintarnya. Apa? Dia dapat dia anunya. Bersalam punya dia beliau dia melihatkan kawannya. Mamanya masuk tanya dalam kereta. Kan? Ini yang sebenarnya yang selalunya kalau saya ceramahkan bukan melihat kepada akademiknya. Itu perubahan diorang. Bila ia 7, 8, 9 ini yang anulah yang masa yang kritikal sehingga diorang ini perlu kata ni menerima hakikat diorang ini berubah. Berubah tu bukannya sekolah rendah okey. Tanya dia pun tunggu-tunggu tu. Kalau sekolah menengah tani pulang mencari mana tu senuan ni. Apa yang bercerita sama kawannya. Ini perlu pendekatan yang lebih kita dipahami. Bila saya menerangkan pada ibu bapa perlu. Jangan lagi mereka sudah berpindah ke sekolah menengah, bukan lagi di rendah dan diorang melihat pada identiti dirinya. Oh, mama okey, macam mana? Kalau dulu ia bertudung pun kita menudungkan membuat is okey. Sudahnya year 7 bata jo panas senuan ninya. Berakal sudah. Punya misi lurus. Sininya bersukat berapa. Jadi Inde mau detan tu bah. Bata macam pengantin kawan dia bata. Masa sekolah rendah indah. Dia nunya saja selesai. Semua indah. Indah. Pakaiannya, kasutnya, kainnya. Kalau berkuluk-kuluk, diterikah lagi balik. Ya Allah, ya Tuhanku. Jadi perbezaan itu. Laki-laki lebih kepada melihat susuk badan juga. Ia akan lebih aktif. Sudah ia sebenarnya aktif tu. Mama, aku mau berlari mama. Kawanku berlari. Ia punya pace 4 minit, 1 kilometer. Wah, macam mana ni mama? Ia akan menjurus ke arah tu. Ia akan melihat banyak ni. Jadi kita ni sebagai indung perlu hati-hati. Ya kawan ni terbanar. Jaga. Masuk kategori mana tu? 5. Atau pelang kau fikirkan, belajar banyak. Okey, mama ni dah faham. Padahal kita ni melihat pada perubahannya. Iban kalau bini-bini memanglah seri tudung apa. Kalau laki-laki dari segi rambutnya. Rambutnya mesti rapi, ia pun ke kedai ada kena pamerkan tu kalau kedai gunting ada nombor 77, 75 apakah aku mau pesen macam mana. Kalau masanya sekolah rendah apa saja ditampaikan terlumpuk nombor 4 dah yang sudah sudah. Jadi kalau orang lihatnya lagi tu malar pistar-pistar. Jadi kita perlu peralihan melihat peralihan ni. Ini yang satu kalau yang kan PSR ni yang penting bukan exam itu penting juga tapi bila ia masuk ia 7. Hendak kira di manalah. Di mana pun orang sekolah sebab rendah ke menengah itu memanglah orang ni berbeza. Jadi jadi di akhir sekali ialah now kata ni melihat diri kata ni sendiri. Di mana kata ni kedudukan kata ni? Kalau nombor 6 berijab lagi tu. Misalnya aku tahu bila lagi sampai kata sandal lagi ada terus tu. 1 ke 5 tu. Di mana kita? Kalau sekiranya kita ke 3, di mana kata ni memindah diri kata ni? Ini perlu belajar ni. Kadang-kadang kalau anak-anak kata ni tu bercerita, mama, I have something to share with you. Macam mana? Jadi okay, mama here. Jadi nak kata ni, wah bagus mama ni, mau mendengar. Tapi main mobile ya. Mama, please mama. Okay, mama tutup everything. Now I'm here for you. Jadi di mana kata ni? Satu. Artinya kata ni boleh berkomunikasi. Kalau anak-anak, kalau kata ni boleh berkomunikasi dengan anak dan ia boleh menceritakan apapun kesedihannya, kita adalah orang yang nombor 1. Mudah-mudahan kata Ninda masuk ke yang kelima, insya-Allah. Alhamdulillah ya. Sangat menarik sebenarnya apa yang dikongsikan dan kita bukan berbicara mengenai dengan hukum tapi kita bicara mengenai dengan simbolik hukum, sebetulnya ya. Itu di mana kalau kita melihat yang jadi kita nilai diri kita, adakah kita ni kedudukan kita nombor 1, 2, 3, 4 ataupun 5. Kalau 5 ataupun 4 mungkin kita ni boleh lagi perbaiki, tingkatkan diri kita ya untuk kita ni berubah menjadi tahap yang ketiga 2021. Alhamdulillah. Jadi itulah kupasan yang menarik bersama
dengan Cikgu Alia Yusri. Ya. Memang tidak memang geregusi, memang terhibur. Namun apapun ada pengajaran di dalamnya ya, Cikgu ya. Jadi untuk itu kita ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Alia Yusri atas peluang dan juga masa yang diberikan untuk bersama dengan kami dan audio penonton di luar sana. Untuk itu, Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.